Maka saudara-saudari muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian... Selepas itu, dia pecat saya sebagai timbalan petunjuk jahil. Sekarang dia anggap saya ini bukan lagi orang kanannya. Tak backing dia. Lepas tu strategi dia nak lagakan PAS dengan DAP. Tiap-tiap minggu, ada je isu. Nak bergaduh. Kerana apa? Kerana dia nak gagalkan Pakatan Rakyat. Kalau gagal Pakatan Rakyat, maka dia akan kembali. PAS akan keluar. PAS akan kembali kepada pendekatan bersama dengan Amnu untuk memerintah negeri Selangor dan dia akan jadi menteri besar. Ha, dia nak gagalkan. Semua isu dia timbulkan. Ada orang Amnu tuduh Tiana Sako halang azan di Masjid Pucuk. Sampai Tiana Sako ditangkap bawa ASA. Ditahan selama tujuh hari Sehingga AJK Masjid Pucung Telepon saya mereka kata ini tak adil. Kenapa? Dia kata sebenarnya bukan cara sakok yang halal. Dia kata ada sebabnya. Saya kata okey buat press conference. Beritahu apa dia. Mereka buat press conference. Jawatan kuasa Masjid Pucuk. Dia kata azan tidak berkumandang daripada Masjid Pucuk bukan kerana cara sakop yang halal tetapi oleh kerana sistem PA-nya rosak, amplifier-nya rosak speaker rosak tapi Hasan Ali lapor kepada AJK Pusat apa dia kata betul DAP ni betul dia anti Islam dia halang azan dia saja nak laga-lagakan satu lagi isu apa ahli majlis lapor kepada kepada AJK Pusat apa dia dia kata semenjak pakatan rakyat ambil alih di semua PBT ahli majlis orang Melayu hanya 30% peratus. 30%, 30 Tahu lah cara dia Dia ulang tiga kali Kalau dia ingat kita pekak Lalu AJK Pak Pusat pun hubungi saya Kata betul ke ni Selangor ni apa dah jadi 30% tiga ahli majlis. Saya cek setiap satu PBT Akhirnya 52% orang Melayu Dia bohong Dia nak capai matlamat dia Dia sanggup putar belit kenyataan Lepas tu isu pengurus besar PKNS Datuk yang UMNO tu dipecat Kerana menyeleweng Maka nak tunggu pengurus besar yang baru Dilantik timbalan pengurus besar jadi pengurus besar sementara Memangku jawatan Timbalan pengurus besar itu orang Cina Maka Hassan Ali buat riuh Oh tak boleh Ini DAP yang berkuasa Cina menjadi sebagai pengurus besar di PKNF Sedangkan Tan Sri dah kata Dua minggu je Dua minggu je Kita dah cari calon yang baru Tapi habis keluar dalam surat Nak laga-laga kan Laga-laga kan DAP dan sebagainya Perancangan dia Nak gagalkan Begitu juga dengan isu Arab Ini ha, saya kena cerita Di MBSA di Shah Alam Sebenarnya penduduk di Shah Alam daripada section 1 dan section 14 hampir 90% orang Melayu dah lama dah diorang minta kedai-kedai yang 24 jam macam 7-11 ni jangan jual arak, jangan jual beer tapi dulu zaman barisan nasional dia tak kisah kita ambil alih ahli majlis MBSA 4 daripada PAS timbalan di yang dipertua PAS kawasan naib yang dipertua PAS kawasan Pengarah JPRK PAS Kawasan Ahli Jawatan Kuasa PAS Kawasan Empat orang Kita bawa isu ini Bincang dengan DAP Bincang dengan PKR Bincang dengan ahli majlis yang lain Akhirnya semua setuju Kalau penduduk sendiri dah minta Kita kena hormat kehendak penduduk Tapi macam mana kita nak buat? Kerana apa? Kerana lesen perniagaan dah ada dalam lesen itu dikatakan dibenar untuk jual bia tapi ada syarat syarat dia apa simpan dalam peti ais yang berasingan tulis atas peti ais ini minuman ini bukan minuman ini haram untuk orang Islam hanya untuk orang bukan Islam kalau dah ada lesen dah ada syarat penyaga tu ikut syarat itu macam mana kita nak buat kita tak boleh main Rempoh begitu saja Lalu dipersetujui Tunggu sampai lesen tu mati Satu tahun Bila lesen mati Dibarui lesen Lesen baru kita tulislah syarat Tak boleh jual bil Semua setuju DAP pun setuju Tapi Ada seorang ahli majlis Bukan Hassan Ali Orang besar daerah ni lantikan istana orang amno tak sempat lesen tu mati dia dah telefon dengan penguasa MSA pergi ke section 11 section 8 7-11 rampas arah rampas dia bil. bila dirampas maka penyaga ni telefon lah kepada exco PBT Ronnie Liu kata apa kena saya ikut syarat lesen saya ada syarat mereka rampas Lalu Ronnie Liu pun telefon MBSA, eh apa dah jadi, kenapa kamu rampas Dia ada langgar syarat ke Kata tak ada Dan kalau tak ada kamu rampas ikut peraturan mana Dia diam Maka Ronnie Liu kata Kalau mereka saman kita Kita akan bersalah Pulangkan balik Bila penguatkuasa MBSA nak pulangkan balik Sebelum pulangkan balik dia telefonlah Hasan Ali. Ha, masuklah Hasan Ali dalam kes ini dan dia turun nak jadi hero. Dan dia kata inilah kerja DAP. Nak bergaduh dengan DAP ini peluang baik. Dia bantai Ronnie Liu. Ronnie Liu cuba jelaskan. Peraturannya membenarkan tunggulah lesen mati dan sebagainya. Dia main hentam nak tunjuk dia hero. Nah, kita ni tuan-tuan nak, nak buat benda yang baik pun Kita kena ikut peraturan ya, oh. Kalau nak semayang pun Kena ambil semayang dulu ya, oh. Kena pakai baju yang bersih Tutup aurat Tunggu waktu masuk ya. oh. Kalau 12 tengah hari kamu masuk ke surau Kamu kena semayang jauh ya. Tak kena gila oh. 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 Tungguan, Kita kena ikut yang macam tu pun kena ikut peraturan Apa tak lagi dalam soal Urusan, muamalah dan sebagainya Ikutlah peraturan Bersabar Tunjuk adanya khidmat, adanya kebidaksanaan Tapi oleh kerana dia sengaja Nak cari hal Dia nak gagalkan bagaimana rakyat Maka akhirnya tuan-tuan Nak ringkaskan cerita Dia dah jibah Dia nampak tiap-tiap kali pertama usulnya kukuhkan pakatan rakyat kukuhkan pakatan rakyat maka akhirnya dia tukar strategi strategi dia apa dia kata ok sekarang ni dia pergi turun jumpa pemuda jumpa kawasan semua dia kata kita ni bertanding 20 kursi kalau kita bertanding 20 kursi di AP 15 PKR 21 kita bertanding 20 kursi kita menang ke 12 Menteri Besar Negeri Selangor akan datangnya daripada PAS dia tu Dia. Pada 2011 Bila dia adakan Pertama pas Dia bertanding di JKPAS Pusat Dulu dia nombor 4 Yang tertinggi Tapi pada 2011 tiba-tiba dia turun Jadi nombor 16 Lepas itu mesyuarat yang pertama Pas Pusat Nak lantik pesuruh jaya Bila tiba pada pesuruh jaya Negeri Selangor Dia hadir dalam mesyuarat itu Datuk Seri Presiden kata, Datuk Dr. Hassan Ali, sila keluar. Oh, ya? Okay? Kita nak bincang pelantikan ke Datuk keluar. Adang. Ha, pasal ni berhubung dengan negeri Selangor, Datuk kena keluar. Ha. Pasal Datuk Seri Presiden pun kata, Khalid Samad YB pun keluar. Saya kata, apa saya pun kena keluar. Bukan saya calon. Datuk Seri Presiden kata, keluar. Lalu saya pun keluar. Lalu saya berdua-duaan dengan Hassan Ali kat mesyuarat berjalan, Akhirnya bila dah habis dia panggil kita masuk Dia beritahu Pesuruh jaya PAS Bagi negeri Selangor sesi 2011-2013 Bukan lagi Datuk Dr. Sanali Tetapi Dr. Rani Usman Maka perancangan dia Habis Maknanya kalau Selangor pun Kita menang sampai 17 kerusi Dia bukan lagi pesuruh jaya Kalau dia nak jadi MP pun mungkin bukan dia Ya yeah? Ya Lepas ha, tu pukulan yang ketiga Mula-mula ha, yang pertama tu Bila dia punya merosot Nombor empat jadi nombor enam belas Nombor dua, pukulan yang kedua Dia tak jadi pesuruh jaya Pukulan yang ketiga Don, gombak setia Tak calonkan dia sebagai calon Untuk don Bagi pilihan raya yang akan datang Haa, ni pukulan yang ketiga Lepas ni, ni lah lepas itu Dia mula meroyan Mula meracau, mula menghentam dan menyerang pas tiga pukulan yang menyebabkan dia melihat bahawa masa depan dia dalam pas dah gelap ya ha, minta maaflah tuan-tuan ya yeah. lepas dia dah menang sebagai AJK Pakusat dia hadir mesyuarat yang pertama pelantikan pesuruh jaya lepas dia bukan dilantik sebagai pesuruh jaya dia tak hadir lagi mesyuarat AJK Pakusat Dr. Ani Osman dilantik sebagai pesuruh jaya buat surat lantik dia sebagai ahli badan perhubungan negeri Selangor eh awak exco awak duduk dalam kerajaan takkan dalam parti awak tak hadir nak jelaskan apa yang sedang berlaku lantik dia sebagai ahli badan perhubungan pas negeri Selangor tiga kali tulis surat dia kata tiga-tiga kali dia tak terima surat yang keempat kita tulis kita hantar by hand tunggu dia di pejabat serah pada dia apa dia kata dia kata tawaran tidak ikhlas Lalu mesyuarat EJK Pak Pusat dia tak hadir Mesyuarat perhubungan negeri dia tak hadir Bila dia tak dilantik sebagai calon untuk don gombak sekia, dia Dia marah Tapi bila saya cek dengan orang di gombak Apa apa yang mereka kata Kenapa tak dilantik, kenapa tak calon dia Dia kata 4 tahun dia jadi adun Sekali pun mesyuarat kawasan dia tak hadir cawangan di Setia panggil dia untuk program apa yang dia sebut dia kata saya exco saya sibuk oh, kalau sekadar program cawangan panggil je lah pimpinan peringkat kawasan manalah orang nak calonkan dia kalau menunjukkan sikap yang seperti itu ya yeah? lalu bila dia dah semua ni dah tak dapat mula dia keluar dalam TV Ya, sebelum tu berlakunya peristiwa DUMC, Zaman Sarah Utama Methodist Church. Yang kisah gereja yang kononnya ada busur untuk nak memutakkan orang. Tuan-tuan dan puan-puan, peristiwa ini memang satu peristiwa yang aneh. Saya kena jelaskan juga. Kerana ini dijadikan sebagai alasan bagi asal Peristiwa ini berlaku pada bulan Ramadan. 8 hari, 3 hari bulan Ogos. Bulan Ramadan. Bila kita dapat tahu penguat kuasa jais dah ceroboh masuk dalam gereja. Kita panggil mesyuarat musnah politik. Mesyuarat khas. Dia hadir. Dia hadir. Untuk kes ini dia hadir. Dalam mesyuarat itu dia sendiri sebut. Dia tak tahu bila peristiwa pencerobohan ini berlaku. Dia tidak diberitahu. Dia hanya dapat tahu tentang peristiwa itu pada pukul 5 pagi semasa dia tengah makan sahur. Itu pun dia dapat SMS bukan daripada Jais tapi daripada YB Elizabeth Wong. YB Elizabeth Wong hantar SMS tanya dia, "Datuk, apa dah jadi?" Penguat kuasa Jais ceroboh masuk dalam gereja dia tak tahu. Elizabeth Wong yang beritahu dia. Pagi itu dia pergi pejabat mesyuarat Exco. Masa mesyuarat Exco, Exco semua tanya dia, dia kata dia tak tahu. Lalu Menteri Besar kata, panggil pengarah JAIS, Tuan Haji Marzuki. Tanya dia, kenapa penguat kuasa JAIS ceroboh masuk dalam gereja? Tak pernah berlaku di dalam sejarah. Maka Datuk Dr. Sanani telefon Tuan Haji Marzuki kata menteri besar panggil datang mesyuarat ekspo jelaskan apa yang berlaku kaunaji mazuki pengarah Jais kata saya boleh datang tapi saya tak boleh jelaskan apa-apa saya pun tak tahu Maknanya ekspo agama pun tak tahu pengarah Jais pun tak tahu pihak penguat kuasa jabatan agama Islam Selangor dia buat satu tindakan tanpa merujuk pada pihak pengurusan Sedangkan mereka tahu ianya merupakan satu tindakan yang tidak pernah berlaku sebelum daripada itu. Yang pengapa sejak ini pun tuan-tuan janganlah anggap dia orang baik sangat. Yang duk hambat ustaz-ustaz kita dalam surau. Masjid. Kerana ya. beri kuliah tanpa tahu. Dia apa buat, -buat ni lah juga. Ya. Lalu ya. akhirnya mereka kata, oh ada satu usaha untuk nak memurtadkan orang Islam. Pas dalam kita punya perbincangan mesyuarat kita kata walaupun tuduhan ini datang daripada Jais kita kena dengar, kita kena adil, kita kena dengar daripada pihak gereja. Maka kita buat satu rombongan yang diketuai oleh Tuan Ibrahim Tuan Man. Pergi ke gereja itu jumpa dengan padri-padri, tanya apa yang berlaku. Pihak gereja kata, dalam kawasan gereja kami ini ada satu dewa. Dewan ini terpisah daripada bangun gereja Tapi dalam kawasan gereja kami Milik kami Tapi kami sewakan kepada pihak umum Siapa nak pakai Boleh pakai SPR pun pernah pakai Mereka kata Tuan Ibrahim, Tuan Man dan Rumungan PAS pergi ke Dewan itu Nampak Dewan itu kosong Tak ada salib, tak ada gambar, tak ada patung Kosong dan pihak gereja memberitahu pada malam itu yang menyewa dewan itu adalah sebuah NGO namanya Harapan Community. NGO ini kerjanya nak bantu keluarga-keluarga yang kena penyakit AIDS dan HIV. Mangsa AIDS dan HIV ni dijemput hadir, petugas-petugas hadir, penyumbang yang nak beri sumbangan. Dia buat majlis makan malam Pun hadir Maka ada yang Melayu Ada yang Cina Ada yang India Ianya bukan program Pihak gereja Tetapi program NGO Harapan Komuniti Itu cerita Lalu kita dengar pihak ni Lepas itu kita nak dengar dengan pihak Jais Jais tak nak jumpa kita Akhirnya Jais buat laporan serah pada Sultan Sultan keluarkan titah Titahnya Tak cukup bukti Untuk nak sabit kesalahan Tetapi bersalah ha, Itu tuan-tuan fikir Tak cukup bukti Nak sabit kesalahan Tetapi bersalah ha, Tak ada bukti Yang cukup nak sabit nak cuba memurtadkan orang Islam tetapi walaupun tak cukup bukti nak sabitkan kesalahan itu mereka bersalah ha. Ha. kalau kes ni dibawa ke mahkamah kena buang tuan-tuan tapi Sultan keluarkan kenyataan itu kerana nak jaga dua-dua belah pihak khususnya Jaiz kerana Jaiz bawah Sultan tapi hakikatnya bukti tak ada Ianya hanya satu isu Yang digunakan Nak wujudkan ketegangan Kerana apa? Kerana bila pakatan rakyat memerintah Penguat kuasa Jabatan Agama Islam Negeri Selangor Ceroboh masuk dalam gereja Maka orang bukan Islam akan marah Sedangkan orang bukan Islam lah Yang banyak menyokong pakatan rakyat ini merupakan tindakan yang berbau politik yes. Tetapi pada ketika itu Dato' Dr. Sanani nampak ianya peluang keemasan bagi dia Dia gunakan isu ini Untuk nak katakan Dia seorang sajalah Yang memperjuangkan Islam Pas Dan gantikan prinsip ini. oh, ah. oh. Inilah ceritanya Kerana oh. apa? Kerana dia dah nampak masa depan Dia dah gelap Dia nak keluar Nak keluar tak boleh kerana dah ada bayang Lalu apa dia kena buat? Dia kena cari alasan Supaya pas tendang dia keluar Dia keluar dalam TV3 Interview Dalam interview dalam TV3 Dia sebagai EJK Pak Pusat Dia sebagai Exco Kerajaan Negeri Apa yang dia kata? Dia kata pas dah gadai prinsipnya Tunduk pada DAP Pas telah tersasar daripada dasarnya Dia cakap dia EJK Pak Pusat bila di interview dia cakap begitu Dengan tujuan supaya kita ambil tindakan terhadap dia Kerana masa depan dia dalam pas Orang dah terlalu kenal pada dia Dia tidak boleh deliver Cakap pandai Berdoa boleh nangis Tiap-tiap malam suruh dia doa menangis Dia tiap-tiap malam dia boleh doa boleh menangis Dia pakar motivasi ada orang yang cakap dengan saya Dia dah buat semua dah buat yang belum buat menyanyi dan menari di lembah dan di bukit macam filem Hindustan tu je yang belum buat lain semua dah buat